yang mula dekat dulu. Setelah berapa? Dapat weh. Kuasa ni dah ikan. Assalamualaikum, selamat pagi guys. Hari ni aku ini ada Apip Jenggo. Sebelah sana ada Sarip Dul. Kita acara kita hari ni kita akan mancing dekat tepi pantai ni, dekat batu-batu. Jadi, let's go. Jom. Kau pakai apa, Rip? Ha? Jig. Bukan. Satang. Alright guys, anak kerapu. Kecil. Tak lulus, terlampau kecil guys. Release. Thank you. Ah. Nah. Come on guys. Okay, mantap. Awal? Okay. Kerapu selipar lagi guys. Mantap. Okay, cari kau makan. Okay. Tapau. Jadi lagi guys. Kerapu selipar. Okay. Yep.
Satu sotong, tiga ikan. Satu lagi ikan. Kenapa yang sama? Sotong sebelum ni. Ah. Okay. Okay. Kerapu. Size, guys. Mantap. Kerapu sleeper lagi, guys. Dia lagi.